Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas kekasih kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga keluarga beliau dan para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai ke hari kiamat nanti. Insyaallah sebelum kita memulakan pengajian kita akan membaca salawat 11 kali seperti mana yang telah biasa kita lakukan. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم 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 عدد ما وسعه علم الله. InsyaAllah kita akan memulakan dengan kitab pertama, yaitu kitab Haqa'iq Anit Tasawuf, karangan daripada Sayyidi Syekh Al-Imam Al-Alim Al-Allama Ar-Rabbani Sayyidi Syekh Abdul Qadir Isa Al-Halabi radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid darain Allahumma amin. Halaman 73, muka surat 73 lah. Kalau dalam bahasa Melayu halaman itu artinya muka surat. Qala radhiyallahu ta'ala an Al-babu tsani al-manhajul amaliyu fi at-tasawuf akhdhul ahd. Ya, akhdhul ahd. Mimma sabaqa thabata annahu yanbaghi lil muridil kamali an yaltahiq bi murshidin yata'ahhaduhu bit-tawjih wa yurshiduhu ila at-tariqil haqq. ويضيء له ما أظلم من جوانب نفسه حتى يعبد الله تعالى على بصيرة وهدى ويقين. بايع المرشد ويعاهده على السير معه في طريق التخلي عن العيوب والتحلي بالصفات الحسنة والتحقق بركن الإحسان والترقي في مقاماته. وأخذ العهد ثابت في القرآن والسنة وسيرة الصحابة. Tajuk kita pada malam hari ini berkenaan dengan bai'ah. Bai'ah maksudnya mengambil sumpah atau berjanji di hadapan guru ya kepada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya kita berjanji kepada Allah Subhanahu wa taala di hadapan guru. Guru itu setakat sebagai saksi. Hakikatnya kita berjanji kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan janji yang kita sampaikan di hadapan guru kepada Allah Subhanahu wa taala merupakan pengukuhan atau peneguhan janji yang dahulu pernah kita ucapkan di alam azali. Alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Ketika mana kita berbai'ah atau berjanji di hadapan guru, janji yang kita sampaikan kepada Allah Subhanahu wa taala di hadapan guru di antaranya untuk senantiasa
beriman kepada Allah, senantiasa taat dan tunduk kepada apapun jua yang menjadi perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, untuk menjaga diri daripada kesyirikan, menjaga diri daripada minum arak, demikian juga berjudi, berbohong, demikian juga yang lainnya. Dan insyaallah nanti akan beliau terangkan satu demi satu hadis daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah beliau juga menjelaskan tentang beberapa ayat yang menjelaskan tentang perlunya kita berbai'ah. Tadi sudah saya sampaikan, saya baca tadi, sabata mimma sabata annahu yanbaghi li muridil kamali ay yaltahiq bi mursyidin yata'ahaduhu bitawjihi wa yurshiduhu ila tariqil haqqi wa yudhi'u lahu ma uzlima min jawanibi nafsihi hatta ya'budallaha ta'ala ala basiratin wa hudan wa yaqin. Melalui apa yang telah lepas, ya, ternyata bahwa bagi orang yang menginginkan kesempurnaan, sememangnya mereka perlu berjumpa dengan guru yang mursyid dan berjanji dengannya agar menghala serta menunjukkannya ke jalan yang benar. Jadi kita berjanji kepada guru kita untuk senantiasa tunduk dan taat, ya, kepada aturan-aturan yang telah disepakati. Dan ketika mana kita berbai'ah kepada guru kita, sebenarnya di situ ada dua bai'ah yang terjalin. Di antaranya adalah janji kita kepada guru setelah kita berjanji kepada Allah. Yang kedua adalah kewajiban guru ke atas diri kita. Kita diwajibkan untuk senantiasa tunduk dan patuh kepada guru kita, manakala guru kita pula mempunyai kewajiban untuk senantiasa mengawasi kita, mentarbiyah kita, membimbing kita, demikian juga tunjuk ajar kepada kita, menasihati kita bila mana kita melakukan kesilapan, demikian juga senantiasa mengingatkan kita ketika mana kita sedang dalam keadaan lalai. Guru mursyid tersebut akan menerangi kegelapan jiwa dan yang ada pada dirinya, sehingga dia mampu beribadah menyembah Allah Subhanahu wa taala secara jelas dengan petunjuk serta keyakinan. Jadi satu di antara tujuan kita berguru ini agar guru kita bagi tunjuk ajar kepada kita, menerangkan kepada kita macam mana agar dalam melakukan ibadah kita sebenar-benar mampu merasai kehadiran Allah Subhanahu wa taala dalam jiwa kita ketika kita beribadah, sama ada solat, puasa, demikian juga ibadah-ibadah yang lain. Dia berbai'ah dengan guru mursyid dan berjanji untuk berjalan bersamanya pada jalan mengosongkan diri daripada keaiban. Nah, di antara janji yang termuat dalam bai'ah ini adalah kesepakatan, ya, antara kita dengan guru. Kita sepakat untuk senantiasa tunduk dan taat kepada guru, manakala guru pula sepakat untuk senantiasa membimbing kita untuk melakukan at-takhalli atau penyucian jiwa daripada apapun jua, ya, yang menyebabkan kita terhalang daripada Allah Subhanahu wa taala. Menghiasinya dengan sifat-sifat terpuji. Demikian juga setelah kita berjaya melalui atau menyelesaikan proses takhalli, maka guru itu pun juga akan membimbing kita kepada proses yang kedua atau martabah yang kedua, yaitu at-tahalli, yaitu menghiasi jiwa kita dengan sifat-sifat terpuji. Setelah kita buang sifat-sifat jahat dan buruk serta keji, maka melalui proses tahalli kita akan melekatkan sifat-sifat terpuji melalui jalan mujahadah di atas jalan syariat. Mencapai martabat rukun ihsan yang sempurna serta meningkat pada maqam tersebut. Jadi maqam ihsan ini tak terhad. Walaupun secara amnya ihsan itu terbahagi menjadi dua. Yang pertama adalah maqamul muraqabah, an ta'budallaha ka'annaka tara fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Dalam hadis ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan atau bermula dalam menyebutkan maqam ini dimulakan dengan maqamul musyahadah. Walaupun sebenarnya maqamul musyahadah ini merupakan kemuncak daripada maqamul ihsan. Ya, maqam yang kedua adalah maqamul muraqabah. Fa illam takun tara fa innahu yarak. Itu maqam dia, tetapi di sebalik maqam musyahadah ini banyak maqam-maqam yang lain. Walaysa lit-tarakki intihau, kata para ulama. Tak ada penghabisan atau penghujung daripada peningkatan spiritual, kemakrifatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa anna ila rabbikal muntaha. Hanya kepada Allah sahajalah
penghujung daripada perjalanan. Maknanya tak ada penghujung lah, sebab Allah Subhanahu wa taala tak berada di tempat dan tidak terikat oleh zaman dan waktu dan tempat. Berjanji merupakan suatu perkara yang sabit atau tetap. Dalam Al-Qur'an demikian juga sunnah serta sirah para sahabat. فمن القرآن قوله تعالى إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد الله عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. ولما كانت البيعة في الواقع لله تعالى حذر الله تعالى من نقضها تحذيرا فقال تعالى وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا. وقوله أيضا وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. Adapun dalil daripada Al-Qur'an, yang pertama adalah firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud sesungguhnya orang-orang yang berjanji setia kepada kamu, sesungguhnya mereka berjanji setia kepada Allah. Jadi ketika mana seseorang berjanji kepada baginda Rasulullah SAW pada peristiwa Bai'atul Ridwan, maka hakikatnya sedang berjanji kepada Allah, sebab baginda Rasulullah SAW setakat sebagai wasilah dan saksi sahaja. Nah, ketika mana baginda Rasulullah SAW telah meninggal dunia dan tradisi berbai'ah ini senantiasa berterusan sampai ke akhir zaman nanti, maka ada para khulafa atau para pewaris baginda Rasulullah SAW yang dijadikan sebagai penerus tradisi berbai'ah. Maknanya kita berbai'ah di hadapan guru, hakikatnya kita berbai'ah di hadapan baginda Rasulullah yang merupakan sosok atau insan yang digantikan oleh guru. Dan bila mana kita berjanji di hadapan baginda Rasulullah, hakikatnya kita sedang berjanji kepada Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah dan para mursyid, demikian juga para murabbi itu setakat sebagai wasilah sahaja, sebagai saksi. Tangan Allah di atas tangan mereka, tangan Allah. Jangan pula kita memahami ayat ini secara tekstual, seperti mana puak-puak itulah yang suka-suka hati nak membid'ahkan kaum muslimin. Jadi maksud daripada tangan Allah itu adalah wakil Allah. Tangan Allah di atas tangan mereka. Maknanya baginda Rasulullah lah maksudnya. Tangan wakil Allah, maknanya baginda Rasulullah SAW. Itu menurut sebagian ahli tafsir. Ada juga yang mengatakan tangan Allah maknanya ridha Allah. Ada juga yang mengatakan bahwa tangan Allah itu adalah kekuasaan atau kuasa Allah Subhanahu wa taala mengatasi kuasa-kuasa mereka. Bukan bermakna tangan Allah macam tangan kita, na'udzubillah, laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Maka barang siapa yang melanggar janjinya, niscaya akibatnya ia melanggar janji itu akan menimpa ia melanggar janji itu akan menimpa dirinya sendiri. Maknanya bila mana dia melanggar janji, maknanya dia akan mendapatkan balasanlah daripada pelanggaran janji itu. Janji telah seperti mana kita telah sedia paham bahwa janji itu adalah sesuatu yang wajib dan akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala kelak. Barang siapa yang menepati janjinya kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberinya pahala yang besar. Fasayutihi ajran 'azima. Pahala yang besar ini bukan setakat surga aja, tetapi di antara pahala atau di antara ganjaran yang paling agung adalah mendapatkan kebenaran daripada Allah Subhanahu wa taala untuk bermusyahadah dan muraqabah kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila berbai'ah yang sebenarnya adalah kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah memberikan peringatan agar jangan melanggar atau membatalkan janji itu. Wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum wa la tanqudul aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altumullaha 'alaikum kafila. Dan tepatilah janjimu kepada Allah Subhanahu wa taala apabila kamu berjanji, dan janganlah kamu membatalkan sumpah-sumpahmu itu sesudah meneguhkannya. Sedang kamu telah menjadikan Allah Subhanahu wa taala sebagai saksi terhadap sumpah-sumpah itu. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala juga berfirman,
Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Dan tunaikanlah janjimu, sesungguhnya janji itu pasti disoal, mesti disoal, akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Yaitu di antara ayat yang menjelaskan tentang janji. Walaupun sebenarnya di dalam Al-Qur'an banyak sangatlah ayat yang menjelaskan tentang apa dia berbai'ah atau berjanji kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya ayat pertama dari suratul Maidah, ya ayyuhalladzina amanu aufu bil uqud uhillat lakum bahimatul an'am. Ya kan? Ya aufu bil uqud. Demikian juga ayat-ayat yang lain. Seterusnya wa minas sunnati fa inna akhdhal ahdi wal bai'ati fi sunnatil mutahharati ma kana yattakhidhu suratan wahidatan min at-talqini aw yakhtassa ya. Marfu' أو يختص بجماعة من المسلمين وإنما كان أخذ العهد في السنة جامعا بين بيعة الرجال وتلقين الجماعات والأفراد ومبايعة النساء بل وحتى من لم يحتلم. Ya kan? Dalil daripada sunnah atau hadis-hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya berjanji atau berbai'ah yang terdapat di dalam sunnah yang suci ya, bukan hanya dilakukan dalam satu bentuk talqin yang tertentu sahaja. Ianya juga bukanlah dikhususkan kepada satu-satu kumpulan daripada kalangan orang beriman atau orang muslim, akan tetapi ya, di dalam sunnah baginda Rasulullah SAW janji atau bai'ah dilakukan secara menyeluruh di antara bai'ah golongan laki-laki, ada bai'ah kepada golongan laki-laki, demikian juga talqin atau bai'ah secara ramai-ramai berjamaah, dan juga talqin secara individu, ya, perseorangan kalau dalam bahasa Indonesia. Demikian juga bai'ah golongan wanita, bahkan termasuk juga kanak-kanak yang belum balik. Malah ramai di antara para sahabat yang belum lagi balik telah mengambil bai'ah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga mengambil talqin zikir. Jadi zikir ini ada talqin dia, ada sanad dia. Seperti mana hadis dan Al-Qur'an, ada hadis dia, ada sanad dia. Yang dimaksud di sini talqin zikir, bukan talqin mayit dalam istilah kita. Oke. Fa amma bai'atur rijali faqad akhraj al-Bukhari fi sahihihi an Ubadah ibn as-Samit radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala bai'uni ala alla tusyriku billahi syai'a wa la tasriqu wa la taznu ya wa la taqtulu auladakum wa la ta'tu bi buhtanin taftarunahu baina aydikum wa arjulikum ولا تعصوا في معروف فمن وفى منكم فأجره على الله ومن أصاب من ذلك شيئا فعوقب في الدنيا فهو كفارة له ومن أصاب من ذلك شيئا ثم ستره الله فهو إلى الله إن شاء عفى عنه وإن شاء عاقبه فبايعناه على ذلك. Yang pertama adalah bai'ah ya, golongan lelaki atau laki-laki. Dimuat dalam kitab Sahih Bukhari. Ini dimuat dalam kitab Sahih Bukhari, diriwayatkan oleh Imam Bukhari dalam Sahih beliau daripada Sayyidina Ubadah bin Samit radhiyallahu taala bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ya, berbai'ahlah kamu kalian kepadaku untuk tidak menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu. Maknanya bai'ah ini adalah suatu perintah. Sebab baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabdakan, bai'uni, berbai'ahlah kepadaku. Jadi bai'ah ini adalah suatu amalan yang turun temurun ya, yang sememangnya dimulakan dengan perintah oleh baginda Rasulullah SAW kepada para sahabat. Apa tujuan kita berbai'ah? Tujuannya untuk mentausik, untuk mengukuhkan semula janji yang pernah kita ucapkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala di alam azali dulu. Alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Itu yang pertama. Yang kedua, mengapa kita perlu berbai'ah? Tujuannya untuk meneruskan atau melanjutkan tradisi berbai'ah yang telah diwariskan oleh baginda Rasulullah SAW dan ianya dikira sebagai ibadah yang cukup mulia, yang sangat mulia. Dan yang ketiga, dengan kewujudan bai'ah itu, kita akan senantiasa teringat tentang apa yang telah kita janjikan kepada Allah Subhanahu wa taala di hadapan guru kita sebagai perwakilan daripada baginda Rasulullah SAW. Sehinggalah kita tidak berani melakukan pelanggaran-pelanggaran syariat.
Janji yang pertama adalah tidak menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu apapun. Itu janji pertama. Yang kedua, tidak mencuri. Ya kan? Tidak mencuri duit, tidak mencuri amanah, demikian juga yang lain. Ya. Tidak berzina. Ya, sama ada zina mata, zina telinga, demikian juga zina kemaluan dan sebagainya. Tidak membunuh anak-anakmu. Tidak membunuh anak-anakmu, satu di antara maksud daripada tidak membunuh anak-anak adalah tidak membiarkan anak kelaparan, tidak membiarkan anak berada dalam kegelapan jahiliyah. Ya, sebab pembunuhan itu bukan setakat pada tubuh badan sahaja, akan tetapi juga mencakup pembunuhan karakter, mencakup pembunuhan iman, ya kan, membunuh nilai-nilai iman dalam hati kita, dalam hati anak-anak kita. Kita dilarang, kita tidak dibenarkan, kita diharamkan untuk membunuh anak. Sama ada jasad mereka, demikian juga membunuh hati mereka dan karakter mereka. Tidak mendatangkan pendustaan yang kamu reka-reka di sisi kamu, dan tidak menyalahi terhadap yang ma'ruf. Tidak boleh berdusta. Demikian juga tidak boleh melakukan sesuatu yang bercanggah dengan apa yang sepatutnya. Ya kan? Contoh perintah kawalan nih wajib nih, sebab telah menjadi sesuatu yang ma'ruf daripada kerajaan kan. Jangan pula ya degil, jangan degil lah. Ya, menentang dan tidak tunduk kepada perintah kerajaan demi keselamatan kita semua. Sesiapa yang menunaikannya di kalangan kamu, maka ganjarannya daripada Allah Subhanahu wa taala, dan siapa yang melakukan sesuatu daripada perkara tersebut, maka siapa yang melanggar maksudnya, ya dia dibalasi di dunia sebagai kafarah kepadanya. Bila mana melanggar janji, melanggar sumpah, maka Allah Subhanahu wa taala akan menurunkan balasan. Apa tujuan balasan itu? Kafaratal lahum, sebagai penghapus dosa. Masya Allah, ya, maha pemurahnya Allah, maha pengampunnya Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala maha mengetahui tentang kelemahan yang ada pada diri kita. Ya. Walaupun kita sudah berjanji, telah pun berjanji, tapi biasalah kita ini manusia yang degil kan, keras kepala lah kalau dalam bahasa Indonesia. Walaupun kita telah berjanji, tapi seolah-olahnya kita tak pernah berjanji. Ya kan? Macam apa dia istilah dalam bahasa Melayu, buat macam tak tahu je. Ya. Tak kisah pun dengan janji yang telah terucap. Itulah manusia, degil. Dan sesiapa yang melakukan sesuatu daripadanya, kemudian Allah Subhanahu wa taala menutupnya, maka terserahlah kepada Allah. Ya, sekiranya dia mahu, dia memaafkan, dan sekiranya dia mahu, dia menyaksanya. Maka kami berbai'ah dengan baginda Rasulullah SAW terhadap perkara-perkara tersebut. Maka para sahabat datang, ya, berbai'ah di hadapan baginda Rasulullah SAW secara berjamaah daripada golongan lelaki. Ini adalah satu di antara dalil yang menjelaskan bahwa di zaman baginda Rasulullah SAW berbai'ah itu dilakukan secara berjamaah, sama ada daripada golongan lelaki, demikian juga daripada golongan perempuan. Hadis yang kedua, fa'an Ya'la ibn Shaddad qala haddatsani abi Shaddad ibn Ausin radhiyallahu ta'ala anhu wa Ubadatu ibnu Samit radhiyallahu ta'ala anhu wa anil jami' hadirun yusaddiquhu qala kunna 'inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqala hal fikum gharibun ya'ni min ahli al-kitab faqulna la ya Rasulullah fa'amara bighalqil bab faqala irfa'u aydiyakum wa qulu la ilaha illallah farafa'na aydiyana wa qulna la ilaha illallah. ثم قال صلى الله عليه وسلم الحمد لله اللهم إنك بعثتني بهذه الكلمة وأمرتني بها ووعدتني عليها الجنة وإنك لا تخلف الميعاد ثم قال صلى الله عليه وسلم ألا أبشروا فإن الله قد غفر لكم. Allahu Akbar. Hadis yang kedua daripada Sayyidina Ya'la bin Shaddad, beliau berkata, Abu Shaddad bin Aus radhiyallahu taala anhu wa anil jami' telah bercerita kepadaku, sementara Sayyidina Ubadah bin Samit radhiyallahu taala an pula menghadiri majlis tersebut dan membenarkannya. Jadi yang menjadi saksi hadis ini adalah Sayyidina Ubadah bin Samit.
Beliau berkata, satu ketika kami berada di sisi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, adakah di antara kalian, ya, adakah di sisi kamu semua terdapat ahli kitab? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hal fikum ragharibun, apakah di antara kumpulan kalian ini ada ahli kitab yang datang ikut-ikutanlah dalam majlis macam itu? Kami menjawab, ya, tiada ya Rasulullah. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh menutup pintu. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian bersabda, angkatlah tangan-tangan kalian dan ucapkanlah la ilaha illallah, mengangkat tangan macam ini. Inilah proses pengambilan bai'ah. Iya, atau mengangkat tangan macam ini. Boleh aja, boleh mengangkat tangan macam ini, boleh mengangkat tangan macam ini. Atau menggunakan musyabakah. Musyabakah, kumpul macam itu, himpun musyabakah. Ya, seperti mana yang telah kami saksikan, kami lihat ya di kalangan para mursyid, ya demikian juga guru-guru kami dulu masa mengaji lah. Allahu Akbar. Ada juga yang mengangkat tangan macam ini, ada yang mengangkat tangan macam ini, macam itu. Jangan pula mengangkat tangan tinggi-tinggi macam itu, biasa aja, sebagai tanda berbai'ah aja, sebagai isyarat aja, simbolik, sebagai simbol. Nah, kemudian baginda Rasulullah sallallahu alaihi angkatlah tangan-tangan kamu dan ucapkan la ilaha illallah. Ya, kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam mengutuskan daku untuk kalimat ini. Apa dia? Kemudian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, sesungguhnya Engkau mengutus daku dengan kalimat ini. Ya, menyuruhku dengan kalimat ini dan menjanjikan daku dengannya akan surga. Sesungguhnya Engkau tidak menyalahi janji. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian bersabda, ingatlah, ketahuilah, ya, kabarkanlah berita gembira, sesungguhnya ya Allah Subhanahu wa taala telah mengampunkan kalian. Allahu Akbar. Dari hadis ini boleh kita paham bahwa tajdidul bai'ah atau pembaruan, ya, atau memperbaharui bai'ah di hadapan mursyid atau guru itu boleh mendatangkan pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala, seperti mana yang telah disabdakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Fa innallaha qad ghafara lakum. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah mengampunkan dosa-dosa kalian, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya, wa amma talqinil infiradi fa inna aliyan karramallahu wajhahu sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam biqalihi ya Rasulullah dullani ala aqrabit turuki ila Allah wa ashaliha ala ibadihi wa afdaliha indahu ta'ala, faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam alayka bimudawamati dzikrillahi sirra wa jahra, faqala aliyun kullu nasi dzakirun fakhussani bi syai'in, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah walau anna as-samawati wal ardina fi kaffatin wa la ilaha illallah fi kaffatin la rajahat bihim. Allah. Wa la taqumu as-sa'atu wa ala wajhi al-ardi man yaqul la ilaha illallah. Thumma qala Aliyun fa kaifa adhkur? Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ghammid aynaik, ya, aynaik wasma' minni la ilaha illallah thalatha marrat, ya, thumma qulha thalathan wa ana asma'. Thumma fa'ala dhalika bi raf'is saut. Adapun talqin secara individu, pengambilan talqin zikir secara individu, secara perseorangan kalau dalam bahasa Indonesia. Sesungguhnya Sayyidina Ali karramallahu wajhah wa radhiyallahu taala anhu wa alaihi salam bertanya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan katanya, wahai Rasulullah, tunjukkanlah kepadaku jalan yang paling dekat menujumu. Luar biasa. Ya. Permintaan atau pertanyaan Sayyidina Ali ini adalah pertanyaan yang paling aham lah, yang paling berkualiti, ya kan? Meminta kepada baginda Rasulullah SAW agar menunjukkan jalan menuju Allah, ya, dengan jalan yang paling dekat, yang paling ringkas, ya, yang paling mudah ke atas hambanya. Sudahlah ringkas, lepas itu mudah pula. Pandai sangat Sayyidina Ali ini. Dan yang paling afdal di sisi Allah Subhanahu wa taala, luar biasa. Ya, memang cerdiklah Sayyidina Ali meminta jalan menuju kepada Allah dengan laluan yang paling singkat, pendek, yang kedua yang paling paling afdal, dan yang ketiga paling mudah.
Ya, pandai sangat, cerdik beliau nih. Ya. Baginda Rasulullah SAW menjawab, hendaklah kamu senantiasa melazimi zikir kepada Allah Subhanahu wa taala secara sir dan juga jahar. Ya, sir itu maknanya dengan suara yang berlahan ataupun dengan suara yang nyaring lah. Berdasarkan hadis ini kita dibenarkan atau diperbolehkan untuk berzikir dengan suara yang nyaring. Janji tidak mengacau atau mengganggu orang lain lah. Jangan pula orang sedang tidur lena kita pula ambil mikrofon saja kita buat gaduh lah. Ya, kepada orang lain dengan alasan berzikir. Tak boleh juga lah. Kita kena kena tengok keadaan juga lah kan. Ibadah itu tujuannya adalah untuk mendatangkan kedamaian. Jangan pula kita jadikan sebagai asbab ya berlakunya ya pergaduhan di antara kita. Lalu Sayyidina Ali karramallahu wajhah berkata, semua manusia berzikir ya Rasulullah mengingati Allah Subhanahu wa taala, maka khususkanlah aku dengan sesuatu. Masya Allah, pandai sangat Sayyidina Ali. Sudahlah minta yang paling mudah, yang paling afdal, lepas itu pula yang paling ringkas. Baginda Rasulullah SAW cakap, okelah, zikirlah. Kata Sayyidina Ali, ya Rasulullah, semua orang dah berzikir, dah saya nak mintalah zikir yang khas tuh. Pandai sangat beliau nih. Ya. Baginda Rasulullah SAW bersabda, perkataan paling afdal yang aku dan nabi-nabi yang sebelumku ucapkan ialah la ilaha illallah. Kalaulah langit-langit dan bumi-bumi berada dalam satu neraca timbangan, ya, dan kalimat la ilaha illallah berada pada neraca yang lain, niscaya kalimat la ilaha illallah lebih berat. Jadi kalau seluruh langit dan bumi ini kita letak pada satu timbangan neraca, lalu kemudian la ilaha illallah, kalimat la ilaha illallah yang bersanad, yang dimaksud di sini bersanad. Ya. Kita letakkan pada neraca yang lain, maka neraca la ilaha illallah itu lebih berat, maknanya lebih berharga, lebih afdal daripada dunia dan seisinya. Dan tidak berlaku kiamat selagi ada ada di atas bumi ini orang yang senantiasa berkata atau mengucapkan berzikir la ilaha illallah. Maknanya insya Allah kiamat masih lambat lagi, jauh lagi. Sebab ramai lagi orang yang berzikir kan. Oleh sebab itu bagilah sokongan kepada ahli zikir agar kiamat ini ya, lama lagi lah dalam bahasa Indonesia. Kemudian Sayyidina Ali karramallahu wajhah bertanya, bagaimana untuk aku berzikir? Ya, bertanya tentang kaifiyah dia. Ya Rasulullah, macam mana pula saya nak berzikir nih? Tolonglah bagi tahu kepada saya ini jahil lah. Macam itu. Baginda Rasulullah SAW menjawab. Di sini Baginda Rasulullah SAW mengajarkan kaifiyatu zikri kepada Sayyidina Ali. Jadi zikir ini kena guna kaifiyat dia. Jangan pula suka-suka hati nak berzikir. Walaupun tanpa menggunakan kaifiyah sebenarnya boleh je, tapi kesan dia tak seberapa besar dalam pembentukan karakter dan sifat-sifat kemuliaan dalam hati kita. Kemudian baginda Rasulullah SAW bersabda, pejamkanlah kedua matamu dan dengarkanlah daripadaku la ilaha illallah 3 kali. Kemudian sebutlah 3 kali dan aku pula mendengarnya. Kemudian kemudian Sayyidina Ali karramallahu wajhah melakukan seperti mana yang disuruhkan oleh baginda Rasulullah SAW dengan suara yang nyaring. Ya kan? Para jamaah mungkin dah pernah tengok dah macam mana proses pengambilan talqin zikir daripada seorang mursyid kepada murid dia. Syabakah, bil musyabakah boleh ataupun guna tasbih pun boleh. Kata Syekh, kosongkan fikiran dan hati kamu dan fokuslah kepada zikir Allah Subhanahu wa taala dan ikutilah talqin zikir daripada saya sebanyak 3 kali seperti mana yang diajarkan oleh baginda Rasulullah. Maka mursyid itu akan ucapkan la ilaha illallah, sama ada la ilaha illallah ataupun lafaz Allah saja. Ya, la ilaha illallah 3 kali, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lepas itu barulah murid mengucapkan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah 3 kali. Bila mana murid ni dan mengucapkan kalimat la ilaha illallah setelah guru dia mengucapkannya, maka bersambunglah sanad zikir itu. Ataupun menggunakan zikir yang kedua, yaitu lafaz Allah. Ya, saya cakap, sebut dan ikutilah
apa yang saya sebutkan, Allah, Allah, Allah 3 kali. Ya, bila mana murid dah sebut 3 kali, maka telah pun bersambung ya sanad zikir daripada seorang guru kepada murid dia. Okey. Wa min at-talqin al-infiradi ma akhrajahu at-Tabarani fil Awsati wa Abu Nu'aim wal Hakim wal Baihaqi wa Ibn Asakir an Bashir ibn al-Khassasiyah radhiyallahu ta'ala anhu qala ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ubayyi'ahu faqultu ala ma tubayyi'uni ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam famadda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadahu faqala tashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa tusalli salawatil khamsa li waqtiha wa tuaddi az-zakata wa tuaddi az-zakata al-mafrudata wa tasuma Ramadan wa tahujjul baita wa tujahidu fi sabilillah. Qultu ya Rasulullah ya kullan natiqu illa ithnataini fala ya utiquha. Allahu akbar. Az-zakata wallahi mali illa 10 zawdin hunna rislu ahli wa humulatuhunna wa amma al-jihadu fa inni rajulun jabbanun ya yaz'umuna anna man walla faqad ba'a bighadabin min Allah wa akhafu in hadara al-qitalu an akhsha'a bi nafsi fa abu'u bighadabin min Allah faqabada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadahu thumma harrakaha thumma qala ya Bashir la sadaqata wala jihad fabima idzan tadkhulul jannah. Qultu ya Rasulullah ubsut yadayka ubayyi'uka fabasata yadahu fabaya'tuhu alaihin. Allahu akbar. Wa ruya an Jarir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu qala qultu ya Rasulullah اشترط علي فأنت أعلم بالشرط قال أبايعك على أن تعبد الله وحده ولا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة معطوف kepada أن تعبد الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتنصح المسلم وتبرئ من الشرك. وعن جرير أيضا قال بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على إقامة الصلاة وإيتاء الزكاة والنصح لكل مسلم. وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال كنا إذا بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على السمع والطاعة يقول لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما استطعتم. Di antara talqin individu, talqin zikir secara individu juga ialah apa yang dikeluarkan atau diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tabrani dalam kitab Al-Awsat. Ya. Demikian juga Abu Nu'aim, demikian juga Al-Hakim, demikian juga Al-Imam Al-Baihaqi dan Ibnu Asakir dari Bashir bin Khassasiyah radhiyallahu ta'ala anhu. Ya. Beliau berkata, aku datang berjumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk aku berbai'ah dengan baginda. Ya, sahabat ini datang berjumpa dengan baginda Rasulullah. Dan inilah satu di antara adab. Sepatutnya kita yang datang berjumpa dengan guru. Jangan pula guru itu yang kita jemput kecuali memang keadaan yang tidak memungkinkan. Sepatutnya kita lah yang datang jumpa dengan guru. Sebagai adab lah. Seperti mana yang dicontohkan oleh para sahabat. Aku bertanya, di atas apakah kamu berbai'ah denganku wahai Rasulullah? Lalu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghulurkan tangan beliau secara tangan baginda seraya bersabda, kamu bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah Subhanahu wa taala yang Maha Esa, yang tiada sekutu baginya. Nabi Muhammad itu adalah hamba Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya. Kamu menunaikan salat 5 waktu di dalam waktu-waktunya. Ya. Kamu menunaikan zakat yang wajib, berpuasa di bulan Ramadan, menunaikan haji di Mekah, serta berjihad pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Aku berkata, wahai Rasulullah,
Semuanya aku mampu melakukannya kecuali dua perkara sahaja yang aku tidak mampu, yaitu berzakat. Demi Allah Subhanahu wa taala, ya, tidak ada bagiku kecuali 10 ekor unta. Ya. Semuanya untuk mendapatkan susu kepada keluargaku dan tunggangan mereka. Adapun jihad, sesungguhnya aku ini adalah lelaki yang pengecut, penakutlah istilah kita. Ya Allah, jujur sangat sahabat ini, ya Rasulullah, saya ini pengecut, ya Rasulullah, saya ini penakut. Mereka menyangka bahwa sesiapa yang berpaling ke belakang, maka sungguhnya ia telah bersedia menempah kemurkaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Aku takut sekiranya berlaku peperangan, aku sayang pada diriku lalu aku lari. Ya Allah, jujur sangat sahabat nih. Maka di sana aku bersedia menempah kemurkaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggenggam tangannya, kemudian menggerak-gerakkannya, menggenggam tanganku, maksudnya menggak. Seraya bersabda, wahai Bashir, sedekah pun tidak, jihad pun tidak, maka dengan apa kamu masuk surga? Aku menjawab, wahai Rasulullah, hulurkanlah kedua tanganmu, aku akan berbaiah. Lalu baginda Rasulullah SAW menghulurkan tangan baginda, maka aku pun berbaiah dengannya terhadap semua perkara itu. Nah, itulah diantara baiah dan talqin secara individu. Macam dua. Seterusnya diriwayatkan daripada Jarir bin Abdullah radhiyallahu taala an, beliau berkata, aku berkata, ya Rasulullah, syaratkanlah kepadaku, engkau lebih mengetahui tentang syarat. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, aku berbaiah denganmu supaya kamu menyembah Allah Subhanahu wa taala yang Maha Esa, tidak menyekutukannya dengan sesuatu apapun, mendirikan salat, mengeluarkan zakat, menasihati orang Islam serta berlepas daripada kesyirikan. Hadis seterusnya juga daripada Jarir bin Abdullah, beliau berkata, aku berbaiah dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mendirikan salat, mengeluarkan zakat serta menasihati setiap muslim. Daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu taala anhuma, baginda Rasulullah beliau juga berkata, apabila kami berbaiah dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk senantiasa dengar dan taat, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada kami, sekedar yang kamu mampu. Macam itu. Dah masuk dah waktu Isya. Kita dengar azan dulu. Asyhadu an la ilaha illallah Asyhadu an la ilaha illallah Asyhadu anna sayyidina Muhammadar Rasul. Asyhadu anna sayyidina Muhammadar Rasulullah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Haqqa sidqa la ilaha illallah sayyidina Muhammad. Allahumma rabba da'watan. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Seterusnya kata beliau, wa amma bai'atun nisa fa an Salma binti Qais radhiyallahu taala anha wa kanat ihda khalati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa qad sallat ma'ahu al-qiblatayn wa kanat ihda nisa'i bani Adi bin an-Najjar qalat ji'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa bai'tuhu fi niswatin min al-ansari فلما شرط علينا على ألا نشرك بالله شيئا ولا نسرق ولا نزني ولا نقتل أولادنا ولا نأتي ببهتان نفتريه بين أيدينا وأرجلنا ولا نعصيه في معروف قال ولا تغششني ولا تغششنا أزواجكن قالت فبايعناه ثم انصرفنا فقلت لامرأة منهم ارجعي فسلي رسول الله صلى الله عليه وسلم ما حرم علينا من مال أزواجنا فقالت فسألته فقال تأخذ ماله فتحابي به غيره. Adapun bai'ah bagi perempuan, perempuan pun boleh mengambil bai'ah, malah hukumnya sunnah. Yang sunnah. Jadi bai'ah dan talqin ini bukan setakat untuk lelaki aja, tetapi juga untuk perempuan. Daripada Sitina Salma binti Qais radhiyallahu taala anha, dia merupakan salah seorang ibu saudara baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sebelah ibu. Khalah itu daripada sebelah ibu. Kalau am itu dia ammah sebelah ayah. Ya. Beliau bersembahyang qiblatain di dua kiblat, ya, bersama baginda sallallahu alaihi wasallam dan merupakan salah seorang perempuan Bani Adi bin Najjar. Berkata, aku datang berjumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu aku berbai'ah dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama sekumpulan perempuan-perempuan daripada golongan Ansar. Mereka datang beramai-ramai lah. Apabila baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mensyaratkan kami agar tidak mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu apapun, tidak mencuri, tidak berzina, tidak membunuh anak-anak kami, tidak mendatangkan pendustaan yang kami reka-reka di sisi kami, perkara-perkara mungkar serta zina, ya, dan tidak menyalahi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap perkara yang ma'ruf. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jangan kamu menipu suami-suamimu. Aku berkata, maka kami berbai'ah dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian kami beredar. Maka aku berkata kepada salah seorang perempuan dari mereka, kembalilah kamu, ya, berjumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan tanyalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa yang diharamkan ke atas kami daripada harta suami-suami kami. Dia berkata, perempuan tersebut bertanya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, kamu mengambil hartanya lalu kamu menyukakan orang lain. Allahu Akbar. Itu dikira sebagai khianat. Makan daripada harta suami tetapi hati berpaling tadah daripada suami. Nauzubillah. Ya. Allah, cabaran ya manusia akhir zaman.
Seterusnya wa an Umaymah binti Ruqaykah qalat ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini masih lagi membahas tentang hadis berkenaan dengan dibenarkannya para perempuan untuk mengambil bai'ah kepada guru mursyid. Nanti jangan pula ada orang cakap, mana boleh jamaah perempuan jumpa dengan tok guru? Bolehlah, bukan setakat jumpa aja, mengambil bai'ah pun boleh, sebab banyak sangat hadis yang menjelaskan dan membenarkan perkara yang itu. Ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi niswatin yubayyi'nahu faqulna nubayyi'uka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alla nusyrika billahi syai'an wa la nasriqa wa la nazni wa la naqtula auladana wa la na'ti bi buhtanin naftarihi baina aydina wa arjulina wa la nu'sika fi ma'rufin. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi mastata'tunna wa ataqtunna faqulna Allahu wa rasuluhu arhamu bina min anfusina halumma nubayyi'uka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala inni la usafihun nisa innama qawli limi'ati imra'atin ka qawli limra'atin wahida. Waja'at Umaymah bintu Ruqaykah radhiyallahu ta'ala anha ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tubayyi'uhu 'ala al-Islam faqala ubayyi'uki 'ala alla tusyriki billahi syai'an wa la tasriqi wa la tazni wa la taqtuli waladaki wa la ta'ti bi buhtanin taftarina baina yadayki wa rijlayki wa la tunawwihi. Niyaha maknanya menjerit-jerit, menangis dalam keadaan menjerit-jerit. Wala tabarrujal jahiliyatil ula. Hadis yang lain yang menjelaskan tentang perempuan atau dibenarkannya perempuan untuk berbai'ah daripada Umaymah bin Ruqaykah. Dia berkata, aku telah datang berjumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sekumpulan perempuan untuk berbai'ah dengan baginda. Maka kami berkata, kami berbai'ah dengan kamu wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk tidak syirik kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu apapun, tidak mencuri, tidak berzina, tidak membunuh anak kami, dan tidak mengingkarimu pada perkara yang ma'ruf. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, buatlah sekedar termampumu. Dan terdaya upaya olehmu. Kami berkata Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam lebih merahmati kami berbandingkan diri kami sendiri. Marilah kami sambil mereka menghulurkan tangan untuk kami berbai'ah dengan wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya aku tidak berjabat tangan dengan wanita. Tak boleh berjabat tangan dengan wanita yang bukan mahram. Sesungguhnya aku tidak berjabat tangan dengan wanita. Sesungguhnya kata-kataku terhadap 100 orang wanita samalah dengan kata-kataku terhadap seorang wanita saja. Jadi kalau kaifiat bai'ah atau talqin zikir yang selalu kami tengoklah dari para guru-guru kami kepada para jemaah atau murid-murid perempuan, selalunya menggunakan tasbih, menggunakan tali, ataupun menggunakan tongkat sebagai penghubung. Tak boleh berjabat tangan macam ini menggunakan tongkat. Guru pegang kepala tongkat itu, manakala murid-murid perempuan peganglah ujung tongkat itu secara berjamaah. Atau menggunakan tali. Sama ada sorban atau menggunakan tali boleh juga. Guna apa ya boleh. Menggunakan tasbih juga boleh, tak ada masalah. Itu setakat simbolik sahaja. Dan datang Umaymah binti Ruqaykah radhiyallahu taala anha kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk berbai'ah ke atas Islam. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, aku berbai'ah kepadamu agar kamu tidak menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu, tidak mencuri, tidak berzina, tidak membunuh anakmu, tidak mendatangkan pendustaan yang kamu buat-buat di sisi kamu, perkara-perkara mungkar serta zina, tidak meratap dan tidak berhias seperti perhiasan jahiliyah yang dahulu. Allahu Akbar.
Dan itu perhiasan jahiliyah atau berhias dengan perhiasan jahiliyah ini telah menjadi wabak lah di tengah-tengah kita. Kita tengok perempuan, ya kan, kalau keluar rumah masya Allah cantiknya, comelnya, tapi kalau di rumah, nah, itu diantara satu pelanggaran bai'ah ya, kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, daripada Izzah bin Khayil radhiyallahu taala anha bahwa sungguhnya dia mendatangi baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan berbai'ah dengannya bahwa jangan kamu berzina, jangan kamu mencuri, jangan kamu melakukan wa'dul mubdi, ya, al-wa'dul khafi dan wa'dul khafi. Ya. Aku berkata, adapun wa'dul mubdi, menguburkan anak perempuan hidup-hidup, telah pun aku mengetahuinya. Manakala tentang al-wa'dul khafi, aku tidak bertanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Aku tidak mengetahuinya, maka beliau bertanya kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Baginda pula tidak memberitahuku, dan aku maksudnya dia tidak sempat bertanya kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan dia pula baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pula belum sempat menerangkan kepadanya. Dan aku menyangka bahwa ianya adalah merosakkan anak atau benih. Kalau dalam bahasa Indonesia itu aborsi lah. Aborsi istilah dia. Ya. Maka demi Allah Subhanahu wa taala, aku tidak merosakkan anakku selama-lamanya. Kalau dalam bahasa Indonesia aborsi mananya merosakkan janin yang ada dalam kandungan. Itu hukumnya haram. Ya. Bila mana dia telah cukup 120 hari, kata para ulama. Ya, setelah ditiup ke dalam janin. Adapun sebelum genap 120 hari, para ulama berbeza pendapat. Ada yang mengatakan hukumnya tetap haram, ada juga yang mengatakan ya, tengok keadaan. Kalau sekiranya anak itu adalah anak yang tidak dikehendaki kelahirannya dan belum genap 120 hari umur dia di dalam kandungan, dalam janin itu kan, dan boleh menyebabkan berlakunya fitnah besar, ya, maka tetap hukumnya berdosa, dosa besar, tetapi dibenarkan sebab lirtikabi akhaffid dararain, untuk mengambil satu kemudaratan yang lebih kecil dibandingkan kemudaratan yang kedua, sebab bila mana anak itu lahir maka akan menjadi fitnah macam itulah. Tapi dalam mazhab Syafi'i secara am, demikian juga jumhur para ulama secara am bersepakat bahwa hukumnya haram, ya, membunuh janin, ya, macam itu. Walaupun memang ada khilafiyah, tapi kita mengambil pendapat yang paling yang paling ihtiyati, yang paling yang paling berhati-hati. Sebab melihat keumuman sabda baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tadi kan, al-wa'dul khafi, ya, membunuh janin, ya, yang masih dalam perut lagi. Itu kita mengambil dilalah ammah dari hadis itu, ya, yang lebih ihtiyat lah, ya, macam itu. Dan ini masih lagi berkenaan dengan perbezaan pendapat para ulama yang sifatnya ijtihadi, tetapi dalam mazhab Syafi'i, satu di antara kelebihan mazhab Syafi'i dalam istinbat hukum adalah al-ihtiyat, ya, berhati-hatilah, ya, berwaspada, mengambil jalan yang lebih berhati-hati, macam itu. Seterusnya masih ada sikit lagi ya, insyaallah, dalam 2 muka surat lah. Wa amma bay'atu man lam yahtalim faqad akhraja at-Tabrani an Muhammad ibn Ali ibn al-Husaini radhiyallahu ta'ala anhum anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bay'a al-Hasan wal Husaina wa Abdullah ibn Abbas wa Abdullah ibn Ja'far, masyaallah indahnya, radhiyallahu ta'ala anhum ma hum sigharun wa lam yuqbilu wa lam yuqbilu wa lam yablughu wa lam yubayya saghiran illa minna. Wa akhrajat Tabrani wa aidan an Abdullah bin Zubair wa Abdullah bin Ja'far radhiyallahu ta'ala anhuma annahuma bay'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huma ibna 7 sinin. Falamma ra'ahuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tabassama wa basata yadahu fabaya'ahuma. Masyaallah, ya, lembutnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya bai'ah kanak-kanak. Anak-anak lah istilah kita. Boleh tak
ya, kanak-kanak di bawah umur ini berbaiah kepada seorang mursyid, boleh, tak ada masalah pun. Tak ada masalah. Ya, diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tabarani, ya, daripada Muhammad bin Ali bin Hasan, ya, bin Husain, mohon maaf, radhiyallahu taala anhum, bahwa sesungguhnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbaiah dengan Sayyidina Al-Hasan, memberikan baiah kepada Sayyidina Al-Hasan dan Sayyidina Husain, demikian juga Sayyidina Abdullah bin Abbas dan Sayyidina Abdullah bin Ja'far radhiyallahu taala anhuma. Ya, semua mereka adalah budak-budak, masih kecil lagi lah istilah kita, dan belum berjanggut lagi. Ya. Malah belum balik pula. Belum lagi berjanggut, belum balik. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak berbaiah, ya, tidak memberikan baiah kepada kanak-kanak kecuali di kalangan kami. Itu zaman dahulu lah yang disaksikan oleh oleh mereka. Tapi bukan bermakna tidak dibenarkan bagi kanak-kanak yang lain selain mereka untuk mengambil baiah. Nah, sebab apa dia? Ibrah itu mengikut keumuman lafaz kan. Al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Macam itu. Dan banyak lagi hadis-hadis yang lain yang menjelaskan tentang dibenarkan seorang kanak-kanak atau kanak-kanak untuk mengambil bai'ah dan talqin zikir kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga dikeluarkan oleh Al-Imam At-Tabarani radhiyallahu taala an, daripada Abdullah bin Az-Zubair dan Abdullah bin Ja'far radhiyallahu taala anhuma, bahwa kedua-duanya telah berbai'ah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sedangkan pada masa tersebut kedua-duanya berumur 7 tahun, baru 7 tahun. Tapi kalau orang Arab 7 tahun ini dah besar dah. Bukan macam kita, kalau kita yang 7 tahun masih kecil lagi. Dan di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, budak 7 tahun itu dah matang dah. Adalah kematangan sikit macam itu. Apa yang dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cara respon baginda Rasulullah, tatkala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat keduanya, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tersenyum. Nah, jangan pula muka muram kan, muka muram. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senyum, gembira, bahagia melihat mereka berdua. Ya, serta menghulurkan tangannya lalu berbai'ah dengan kedua-duanya. Masya Allah. Lembut sangat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya, sikit lagi ya insyaallah. Wal khulasatu anna sahabatal kiram radhiyallahu taala anhum wa radhiyallahu alaihim ridwanullahi alaihim kanu yubayyi'una Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala halatin mukhtalifatin minha bai'atuhum ala al-islam wa bai'atuhum ala a'malil islam wa bai'atuhum ala al-hijrati wa ala an-nusrati wal jihad wa bai'atuhum 'ala al-maut wa bai'atuhum 'ala as-sam'i wat ta'ah. Ya kan? Secara kesimpulannya, para sahabat radhiyallahu taala anhum berbai'ah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam berbagai bentuk. Ya, di antara mereka ya ada yang berbai'ah di atas agama Islam, ya masuk Islam lah maksudnya. Yang kedua berbai'ah untuk mengamalkan ajaran Islam, berbai'ah untuk berhijrah, berbai'ah untuk menolong baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berbai'ah untuk berjihad, berbai'ah untuk mati fisabilillah seperti mana yang berlaku pada bai'atul ridwan, ya kan? Demikian juga yang lainnya, taat dan sebagainya. Banyak jenis bai'ah itu. Adapun dalam tasawuf lebih spesifik kepada bai'ah seperti mana yang telah diterangkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada awal-awal pembahasan tadi, untuk senantiasa taat kepada Allah, tidak mensyirikkan Allah, demikian juga yang lainnya. Ya, dan juga bai'ah ini disandingkan dengan talqin zikir. Macam itu. Wa amma bai'atus sahabati, sudah tadi. Oke. Wa amma bai'atus sahabati radhiyallahu taala anhum li khulafa'i Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqad akhraja Ibnu Syahin fi sahabati an Ibrahim ibn al-Muntashir عن أبيه عن جده قال كانت بيعة النبي صلى الله عليه وسلم حين أنزل الله عليه إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله الذي بايع الناس عليها البيعة كانت بيعة النبي صلى الله عليه وسلم حين أنزل الله عليه إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله التي بايع الناس عليها البيعة لله والطاعة للحق.
Nah, itu sebagai khabar, mubtada yang di depan tuh. Al-bai'atu lillahi wa ta'atu lil haqq. Wa kanat bai'atu Abi Bakrin As-Siddiq radhiyallahu taala anhu, ya, bai'uni ma ata'tu Allah. Wa kanat bai'atu Umar radhiyallahu taala anhu wa man ba'dahu ka bai'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa an Anas radhiyallahu taala anhu qala qadimtul Madinata wa qad mata Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu taala anhu wastukhlifa Umar radhiyallahu taala anhu faqultu li Umar irfa' yadaka ubayyi'uka ala ma bay'ta alaihi sahibaka qablak ala sam'i wa ta'ati fi mastata'. An Sulaimin Abi Amir radhiyallahu taala anhu anna wafdal Hamra, ya, atau Utsman radhiyallahu taala anhu fabaya'uhu ala alla yusyriku billahi syai'an wa yuqimus salata wa yu'tuz zakata wa yasumu ramadan wa yada'u iyadal majusi, iyad, ya, jamak daripada aid, ya. Falamma qalu na'am baya'ahum. Seterusnya bai'ah para sahabat radhiyallahu taala anhum. Mengenai baiat yang dilakukan oleh para sahabat terhadap khalifah-khalifah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ia telah dikeluarkan oleh Ibnu Syahin dalam kitab beliau, ya, daripada Ibrahim bil Muntashir, daripada ayahnya, daripada datunya, ya, katanya berbaiat dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dilakukan oleh manusia ketika Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat innama yubayyi'unallaha, adalah berbaiat kepada Allah Subhanahu wa taala untuk senantiasa taat kepadanya, berbaiat Abu Bakar. Baiat Abu Bakar radhiyallahu taala anhu setelah kewafatan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan kata-katanya, hendaklah kamu berbaiat kepadaku selama aku menaati Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya baiat Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu dan orang-orang selepas mereka samalah seperti baiat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga hadis yang lain daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu taala anhuma berkata, aku telah pergi ke Madinah. Sampai kepada Madinah pada masa tersebut Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu taala anhu telah meninggal dunia dan Sayyidina Umar dilantik menjadi khalifah. Maka aku berkata kepada Sayyidina Umar, angkatlah tanganmu, aku berbaiat denganmu sebagai sebelummu, ya. Aku dengar dan aku taat sekedar apa yang ku mampu. Daripada Sulaim bin Amir radhiyallahu taala an bahwa rombongan, ya, Hamra, ya, telah datang Utsman, lalu mereka berbaiat dengan beliau untuk tidak menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu apapun, mendirikan salat, menunaikan zakat, berpuasa pada bulan Ramadan dan meninggalkan hari perayaan Majusi. Nah, seperti mana yang kita nampak lah orang-orang Majusi itu kan, pelik-pelik lah dia orang buat perayaan tuh, ya, hari raya. Setelah mereka menjawab ya, maka beliau berbaiat dengan mereka. Sebagai penutup perjumpaan kita pada malam hari ini, tak sempat kita nak baca kitab Mi'raj. Thumma nahajal wurrasu min al-mursyid as-sufiyati, ya, manhajar Rasul sallallahu alaihi wasallam fi akhdhil bai'ati fi kulli asrin, faqad dzakara al-ustazu an-Nadawi fi kitabih Rijalil Fikri wad Da'wati fil Islam anna Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu taala an fataha babal bai'ati wat taubati ala misra'aihi yadkhulu fihi al-muslimuna min kulli nahiyatin min nawahi al-alam al-islami yujaddiduna al-ahda wal mithaqa ma'a Allah wa yu'ahiduna ala alla yushriku wa la yakfuru wa la yafsuqu wa la yabtadi'u wa la yadhlimu wa la yastahillu ma harrama Allah wa la yatruku ma farada Allah wa la yatafanau fid dunya wa la yatanafasu al-akhirah. Wa qad dakhala fi hadzal bab wa qad fatahahu Allah, ya, ala yadi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani khalqun la ya'sihim illa Allah. Masyaallah. Wa saluhat ahwaluhum wa hasuna islamuhum wa dhalla asy-syekh radhiyallahu taala anhu yurabbihim wa yuhasibuhum wa yushrifu alaihim wa ala taqaddumihim. Masyaallah. Fa asbaha haula'i at-talamiz ar-ruhaniyun uliyati ba'da al-bai'ati wat taubati wa tajdidil iman.
Fakana li hadhil muahadat wal bay'ati min al-athari fi at-tazkiyati wal islahil fardi wal jama'i ya aqwa sya'nin wa awfaru nasibin. Seterusnya kata beliau, ya, setelah itu para pewaris yang terdiri daripada para mursyid, ya, dari golongan sufi mengikuti jejak langkah baginda Rasul dalam melaksanakan bai'ah dari turun temurun. Ya. Profesor Dr. An-Nadawi menyebutkan dalam kitab beliau Rijalul Fiqhi wa Da'wati fil Islam bahwa sesungguhnya Sidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani telah membuka pintu bai'ah dan taubat secara serentak. Jadi di antara para aulia, di antara wali yang membuka madrasah tempat menampung masyarakat untuk berbai'ah adalah Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Tapi bukan bermaksud setakat beliau aja yang buka, ya, ramai lagi sebelum beliau, dan itu boleh nampak pada salasilah, salasilah bai'ah yang bersambung kepada baginda Rasulullah SAW selepas Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Ya, kan ada sanad dia. Setiap madrasah tasawuf itu mempunyai sanad, ya, yang bersambung kepada baginda Rasulullah SAW melalui para mursyidin. Kaum muslimin dari segenap pelosok dunia Islam telah mengikuti beliau, ya, dan masuk ke dalamnya. Ramai daripada Baghdad, daripada mana-mana tempat lah, semerata tempat datang berjumpa dengan beliau untuk berbai'ah, mentajrid bai'ah, demikian juga mengambil pentarbiyahan daripada beliau. Mereka telah memperbaharui janji dan kesetiaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga mereka berjanji untuk tidak syirik, tidak kafir, tidak fasik, tidak melaksanakan atau melakukan bid'ah, tidak zalim kepada sesama, tidak menghalalkan apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak meninggalkan apa yang difardukan, tidak fana dengan kehidupan dunia, Allahu Akbar, dan tidak lupa kepada akhirat. Maka telah masuk ke pintu ini, maksudnya pintu bai'ah ini, ya, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah membuka pintu tersebut dengan pimpinan Sidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Ramai yang masuk, ya, dari golongan makhluk yang begitu ramai sehingga tidak mampu dihitung, ya, bilangan mereka kecuali Allah Subhanahu wa taala. Perilaku mereka menjadi elok dan Islam yang ada pada, tengok akhlak mereka semakin cantik, semakin elok, kan. Sidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu taala anhu pula tarbiyah, memuhasabah dan memberi bimbingan demi peningkatan mereka atau tugasan daripada mursyid, ya, kan. Murid-murid tadi menjadi murid rohani yang mengenali makna dan erti tanggung jawab setelah berbai'ah, baharui keimanan mereka, seperti mana yang disabdakan oleh baginda Rasulullah, jaddidu imanakum, kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah, qul la ilaha illallah. Jadi berbai'ah itu merupakan proses mentajdid, ya, keimanan, seperti mana yang disebutkan dalam hadis tadi. Nah, jadi kita berbai'ah itu maknanya kita mentajdid iman kita lah. Segala janji dan bai'ah ini menimbulkan kesan yang kuat dan lebih menyerlah dalam mentazkiyah serta memperbetulkan atau mempercantik individu serta masyarakat. Jadi tradisi berbai'ah ini kita kena perkasakan semula, kita kena refresh semula, kita segarkan semula. Sebab dengan cara inilah masyarakat kita akan mudah untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dengan berkat ketersambungan sanad, ya, dan bai'ah, ya, kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui para mursyid. Ya, Allah Subhanahu wa taala a'la wa a'lam. Sebenarnya nak baca kitab Mi'raj tapi tak sempat lah. InsyaAllah malam ini cukup kok. Tapi wallahu alam, tengok connection nanti. Kalau malam nanti, ya, dalam pukul 11 apa dia lain oke, mungkin kita boleh sambung lah. Kita ambil masa dalam 40 minit. Kalau tak lain tak seberapa oke, maknanya kita jumpa pagi esok, ya, selepas sholat subuh insyaallah taala. Wallahu a'lamu bissawab. Sebelum kita bersurai menutup perjumpaan kita, maka kita berselawat ke atas baginda Rasulullah SAW dengan selawat yang ringkas. Semoga dengan selawat itu Allah Subhanahu wa taala senantiasa membimbing dan memberikan hidayah dan taufik kepada kita dan kaum muslimin dan muslimah secara keseluruhan.
Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim adada ma wasi'ahu ilmullah. Sekian, wallahu muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.